Hai, selamat petang sayangku sekalian. Maafkan Marisa lambat sedikit. Ya, sudah terlambat selama 9 menit. Ya, maafkan Marisa, tapi apa-apapun, happy weekend you all. Happy weekend. Kejap ah. Sebelum tu Marisa nak share dahulu. Nak share ke FB personal Marisa, sebab sebaik-baiknya manusia ialah manusia yang memberi manfaat kepada lebih ramai orang. So, video ni apa yang Marisa akan share sangat bermanfaat, okay? Sangat bermanfaat sayangku. Kalau nak tahu apakah dia manfaat, dengar sampai habis. At least dengar sikit-sikit lah. Macam begitu. Okay sayangku. And bagi mereka yang mungkin drive sambil tengok video ni, jangan reply komen lah, just tengok lah, okay? Okay sayangku. Hai, selamat petang Jauharijo. Wow, orang pertama yang hadir di live Marisa. Hai, selamat petang Jauharijo. Tidak jalan-jalan kah? Sebab kan weekend, orang selalunya hujung minggu jalan-jalan. Kejap lah. Okay. Apa tajuk hari ni? Okay, lelaki tak perlu jaga rambut. Okay, Marisa nak live like satu kali di Instagram juga. Okay, Marisa harus pilih filter. Nih, you see? Okay, kejap ah. Kejap, sabar sayangku. Kejap. Okay, and then checking connection. Okay. Wow, haleluya. Boleh live di Instagram, di FB page pun dah live. Okay, connection bagus. Wah, I am so happy. Jauharijo, jelas kah Marisa punya suara? Jelas juga kak? Video ni terang juga kak? Sebab kadang bila Marisa live, okay, bila Marisa live kan, kadang tu suara Marisa tak terkeluar, macam begitu, tak terkeluar, tak jelas begitu. Jadi sedih lah kalau bagi mereka yang nak tengok recorded begitu kan. Kalau tak jelas, tak dengar, lepas tu visual pun tak terang, sangat tak best. Okay, tanpa membuang masa, bagi hai yang di Instagram, bagi yang masih belum mengenali saya, hai, saya Marisa. Okay, Marisa Michael, berasal dari Penampang, Sabah. Berasal dari Sabah, bukan orang Sarawak. Kepakaran Marisa ialah membantu para wanita di luar sana yang mempunyai masalah rambut untuk mempunyai rambut yang lebat, segar dan juga cantik. Itulah Marisa punya kepakaran. Okay, bagi Marisa bukan wanita sahaja yang perlu jaga rambut. Para lelaki pun perlu jaga rambut. Kanak-kanak pun perlu jaga rambut. Sorry ya kalau mata Marisa melilau-melilau sebab live sekali dengan Instagram. Okay. Okay. Wah, syukur. Okay. Bukan wanita sahaja perlu jaga rambut, lelaki, kanak-kanak yang bayi tu, bayi seawal 6 bulan sudah perlu start jaga rambut. Sebab especially yang kanak-kanak tu lah, mereka lagilah harus jaga mereka punya rambut supaya mereka tidak nampak serabai begitu. Jadi itu yang si ibu pun dia tidak rasa macam tak nampak bersalah lah kalau rambut anak tu dia terurus macam tu. Tapi video kali ni lebih kepada lelaki. Marisa mau share. Okay. So, apa yang Marisa nak share? Seperti biasa, Marisa melakukan tugas Marisa, memperkenalkan ini manfaat Fade Fleur, manfaat hair serum, hair mist, dan juga hair tonic. Kenapa pula Marisa tunjukkan kotak? Kejap, ini Marisa punya. Even Marisa pakai sendiri, Marisa letakkan dalam kotak. Hair tonic, semua ni ada dia punya fungsi tersendiri. Belum lagi termasuk shampoo dan hair conditioner, which is dalam Marisa punya bilik mandi. Marisa tak nak ambil untuk kali ini. Tapi itulah,
seperti biasa itu Marisa punya tugas, share manfaat. Bukan pasal produk penjagaan rambut Fat Plus sahaja, okey? Jangan salah faham. Marisa juga share pasal bahan organik untuk you mendapatkan rambut yang cantik, lebat dan juga cepat panjang. Bahan organik. Marisa share juga. Kalau nak tahu tu boleh cek video live ini yang dahulunya, yang bukannya dahulu sangat lah, yang previous live ada Marisa ada share. Kalau nak tahu tu boleh cek di sana. Jadi Marisa pernah jugalah termessage beberapa lelaki, okey? Beberapa lelaki pasal kepentingan untuk menjaga rambut. Jadi selalunya kebanyakan, bukan semua, kebanyakan lelaki ni dia cakap pula yang lelaki tak perlulah ini untuk ini serum ni untuk perempuan je, untuk wanita sahaja, tak perlulah untuk lelaki. Kebanyakan lelaki dia tak sedar betapa pentingnya jaga mereka punya rambut. Hair serum yang Marisa sentiasa tunjuk ni, hair mist ni, hair tonic ni bukan hanya untuk perempuan sahaja, wanita, bukan. Untuk lelaki juga. Untuk lelaki juga, untuk kanak-kanak juga. Walaupun Marisa katakan membantu para wanita yang mempunyai masalah rambut, tidak bermakna Marisa tak bantu para lelaki. Tidak. Marisa punya fokus lebih kepada para wanita. Begitu, lebih kepada para wanita. Tapi itu bukan bermakna lelaki tak perlu jaga rambut. Tidak. Selagi you manusia yang mempunyai rambut you perlu dijaga. Itu pun kalau you nak rambut yang sehat, lebat dan juga kulit kepala yang sehat. Macam tu. Asalkan you manusia yang ada rambut, you perlu jaga. Rambut you tu perlu dijaga. Sebab rambut ni merupakan ibarat you punya topi, you punya pelindung daripada pendedahan matahari, sebab bila kita punya kulit kepala ni terkena matahari, lebih-lebih lagi kalau yang lama, you punya kulit kepala akan rosak, okey? Bila kulit kepala kita rosak, yang benda yang kita selalu nampak di cermin, apatah lagi di organ dalaman kita yang di tempat yang kita tidak nampak. Begitu. Jadi untuk yang lelaki yang sekarang hari jauh pun perlu jaga rambut okey. Untuk lelaki yang sekarang yang kebanyakan muda-muda ini kan, okey, kebanyakan yang muda, memang sekarang you punya rambut lebat, you tidak rasa you harus jaga rambut lah sangat, sebab time muda-muda itulah time kita punya kecantikan, time kita nampak cantik, nampak handsome, nampak tampan semualah. Begitu. Tapi bila kita hit umur mau dekat-dekat umur 30 tahun, okey? Mau dekat-dekat umur 30 tahun atau 30 tahun lebih, disitulah rambut kita start menipis. Ada orang time mau dekat umur 30, disitulah dia mengalami kebotakan sedikit demi sedikit. Especially ini memang sangat common, sangat common dalam BM inilah yang biasa berlaku di dalam kalangan lelaki, kaum lelaki. Mau dekat-dekat umur 30 tahun, disitulah berlakunya kebotakan sedikit demi sedikit. Dan itu tidak bertambah, kalau bila you biarkan sahaja, dia tidak akan selesai. Semakin you meningkat umur, semakin you busy celebrate happy birthday, okay? Happy birthday. Kalau you tidak cari jalan penyelesaian, itu kebotakan dia semakin serius. Dia semakin serius. Kebotakan semakin serius. Mula-mula botak bahagian sini, okey? Lepas tu dari sini. Dia kadang berbentuk M, kadang dia start botak di bahagian sini, okey? Bahagian sini botak. Lepas tu sini saja rada rambut, lepas tu sini pun. Begitu. Macam begitu yang lelaki punya kebotakan berbentuk M kami panggil. Ataupun start botak sini kah. Adalah macam-macam. Dia start menjadi serius. Jadi kalau yang pasal kebotakan itu, dia perlukan hair tonic ini dan juga ini serum. Ini harus ada. Jadi kenapalah kalau lelaki botak? Ada soalan begitu. Jadi kenapalah kalau lelaki botak? Ada. Okey, lelaki botak
selalunya bila dia mengalami kebotakan macam begitu, dia punya tahap keyakinan dia akan makin menurun. Dia punya tahap keyakinan dia makin menurun. Bila itu menurun, dia tidak ambil kisah dengan dia punya penampilan. Bila dia tidak ambil kisah dengan dia punya penampilan, tiada orang akan ambil serius dengan dia. Walaupun dia punya idea kah, dia punya pengalaman tu yang sudah banyak-banyak tahun, dia banyak pengalaman yang berharga, dia punya ilmu banyak berharga, tapi bila dia tidak jaga penampilan, orang tidak berapa suka nampak. Orang tak akan berapa dengar. Bukan semua. Tapi memang kebanyakan orang tidak akan berapa dengar. Jadi itulah perlu jaga penampilan. Bermula dengan kita punya rambut. Bila itu kita punya keyakinan, dia makin drop. Kita punya prestasi kerja kah, prestasi pelajaran kah, akan drop juga, akan menurun. Belum lagi termasuk kalau dia jumpa perempuan cantik. Ini kalau yang bujang lah. Dia jumpa perempuan cantik, dia nak mengorak itu perempuan tu tak layan langsung, tak ambil perhatian dengan dia. Perempuan tengok, botak, tak nak. Sebab kebanyakan perempuan, ini fakta. Bukan semua perempuan begini, tapi ini fakta lah. Kebanyakan perempuan ada iklan. Kebanyakan perempuan dia tak berapa suka lelaki yang botak. Begitu sama juga lelaki kan tak suka perempuan yang tak cantik. Macam-macam lah, ada macam-macam. Tapi yang Marissa nak katakan, rambut harus dijaga. Itulah sebabnya bagi yang tidak tahu, yang para hakim yang lelaki, lebih-lebih yang dari negara barat, mereka menggunakan rambut palsu. Ada mereka punya rambut palsu. Lepas tu rambut palsu tu bukan kaleng-kaleng punya rambut palsu, bukan yang sembarangan punya rambut palsu. Rambut palsu yang jenis keriting punya rambut palsu. Itu sahaja pun boleh nampak. Okey, yang mereka tidak mahu mereka punya yang orang yang audience yang di mahkamah tu nampak mereka botak. Jadi itulah mereka memakai rambut palsu supaya mereka nampak yakin. Supaya mereka nampak yakin, dan audience yang di luar pun nampak yang mereka ni jenis yang serius. Sebab semuanya bermula dari penampilan. Semuanya bermula dari penampilan. Kalau kita tidak mengambil penampilan kita secara serius, orang tidak akan mengambil kita secara serius. Ya, betul. Kalau diri sendiri pun kita tidak sayang, kita benci dengan diri kita sendiri, kita tidak jaga, apatah lagi orang lain. Hai, selamat petang Vivian. Vivian tidak jalan-jalan kah? Kan weekend. Kalau jalan-jalan kah, kalau memandu, hati-hati. Macam tu. Itulah yang judges, yang hakim tu, mereka ada rambut palsu. Walaupun mereka sanggup pakai, walaupun itu rambut palsu tu yang gatal. Bila pakai kan memang gatal. Lebih-lebih lagi yang memang tiada rambut, yang botak tu, bila pakai ni rambut palsu sangat gatal. Tapi itulah mereka sanggup mengambil risiko tu, sanggup bertahan lah. Sanggup bertahan dengan yang bahagian gatal itu. Yalah, sebab gatal. Mereka sanggup bertahan dengan itu gatal demi untuk nampak confident, demi nampak confident, demi nampak serius. Begitu, semuanya bermula dengan penampilan. Kecuali lelaki yang confident dengan botak dia tu, kecuali seperti yang Vin Diesel lah. Sebab dia kan yang Abang Sado punya badan. Abang Sado punya badan, dan dia memang confident level dia memang tinggi. Jadi dia tidak kisah, dia happy dengan dia punya dengan dia punya kepala yang botak tu. Tapi bagi mereka yang tidak sampai tahap situ, bagi kaum lelaki yang belum sampai tahap di situ, time sekarang lah you perlu jaga you punya rambut. You tidak boleh selama-lamanya menyembunyikan keadaan rambut you itu yang dengan you punya topi, hoodie. Sebab terus terang, lelaki yang happy dengan dia punya rambut,
yang happy dengan dia punya rambut dan sangat suka dia punya rambut, dia tidak akan pakai topi. Dia tidak akan pakai topi. Sebab begitulah adik lelaki Marissa. Dia benci pakai topi. Dia tak suka. Kecuali bila matahari begitu panas, dia perlu melindungi dia punya muka, dan barulah adik lelaki saya pakai topi. Tapi selain itu, dia tidak akan pakai topi. Jangan ambil kisah dengan ini tidak sama dengan bagi mereka yang pakai turban, pakai songkok, dan juga wanita yang berhijab. Itu tidak kena mengenah lah dengan ini penjagaan rambut. Sebab yang pemakaian hijab, songkok, apalagi turban, itu berkaitan dengan mereka punya pegangan dan berkaitan dengan mereka punya perhubungan dengan Tuhan. Itu tidak kaitan. Tapi kalau yang pakai topi, pakai hoodie, lelaki yang begitu pakai topi, pakai hoodie, sebab dia tidak happy dengan dia punya rambut. Confirm 100%. Dia tidak happy dengan dia punya rambut. Thank you Vivian dengan love. Thank you. Dia tidak happy dengan dia punya rambut. Dia punya keyakinan diri drop. Bila dipaksa buka topi kan, dia macam yang nak kak buka dia punya topi ni, dia punya hoodie whatsoever, like nak kak. Jadi bila buka tu kan, dia punya confident level dia akan terus yang automatic dia drop macam begitu. Dia macam yang memang automatic drop. Jadi daripada menyembunyikan rambut dengan pemakaian topi kah, scarf kah, bagus lagi alang-alang jaga you punya rambut. Alang-alang jaga you punya rambut. Bermulanya dengan ini hair serum. Marissa sentiasa katakan bermula dengan ini hair serum. Kenapa? Sebab hair serum ni dia mengandungi olive oil, castor oil, vitamin E, dengan apa lagi, grapeseed oil. Semua bagus untuk rambut dan juga boleh terkena dengan dengan kulit kepala kita. Boleh terkena. Sebab ini memang sangat bagus untuk rambut dan juga kita punya kulit kepala. Tapi bagi mereka yang sedia ada yang memang mengalami kebotakan, kaum lelaki yang mengalami kebotakan, you pula ada ni hair tonic. Hair tonic kena sembur di bahagian yang ada kebotakan. Sembur macam tu lah. Lepas tu baru urut. Lepas tu you perlu trust the process juga tau. Dia tidak terus tumbuh begitu. Tidak. Dia bergantung dengan kita punya hormon. Ada orang boleh nampak kesan dia selepas 2-3 hari, ada yang selepas 5 hari, ada yang selepas seminggu, ada yang selepas sebulan. Jadi you perlu konsisten pakai. Tak kisah produk apa, you perlu konsisten pakai. Ini sangat bagus untuk mereka yang mengalami, kaum lelaki yang mengalami kebotakan. Tapi kalau yang memang sedia nak jaga rambut, nak berwaspada, dia sentiasa nak jaga rambut dia, you perlu ada ini. Lagipun ini hair serum, dia bukan sahaja membantu kita punya pertumbuhan rambut, malah sangat membantu untuk menghindari segala kutu. Ini hair serum. Okey, lepas tu bagi mereka yang sentiasa kerja, lepas tu yang berperlu, bagi Marissa yang sentiasa keluar rumah sebab perlu kerja, lepas tu sentiasa berperlu, you perlu ada ni hair mist. Lelaki, tak semestinya perempuan. You perlu ada ini hair mist. I know Marissa tahu lelaki tidak pakai curling iron kan. Lelaki tidak pakai hair dryer. Tak pakai itu semua, tetapi lelaki perlu keluar rumah, bekerja. Jadi dengan matahari yang begitu terik, kalau you tidak pakai payung, you perlu pakai ini. Sebab ini hair mist melindungi rambut awak daripada sinaran matahari, supaya rambut awak tidak nampak kusam. Tidak nampak kusam macam tu. Lagipun bila yang berpeluh sangat, sebab kerja kan, lebih-lebih lagi yang kerja restoran, Marissa tahu sebab Marissa sendiri pernah kerja restoran, okey. Sangat penat mengeluarkan peluh, lebih-lebih lagi kalau restoran itu sudahlah tidak aircon, betul tak? Betul tak Jari Jo? Sudahlah tidak
tiada aircon, sangat panas. Marisa tahu tu, tiada aircon, apalagi yang jenis yang berkebun atau yang engineer semua tu kan berpeluh habis. Sebab kan kita perlu fikir, kalau bila kita berkeringat habis, dia akan mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan. Okey, bila kita sendiri pun tidak senang, orang sekeliling kita lagilah tidak senang. Jadi itulah perlu ada ini Hermes, supaya segala yang bau-bau yang tidak menyenangkan itu dia akan hilang lah. Ini dia punya yang bau wangi dia tu yang akan keluar. Begitu. So demikianlah kita punya perkongsian. Thank you sebab berada di live Marisa. Thank you Johari Jos sebab mendengar sampai habis, sampai penghujung ni. Thank you so much. Marisa terpaksa menghentikan live ini. Ada banyak Marisa nak share, tapi video live yang kemudian lah. Okay, sebab Marisa ada urusan lain lagi. Thank you and semoga kita semua sentiasa dilindungi dan sentiasa murah rezeki, sentiasa sehat. Amin. Thank you. Bye.